Cuba tengok tu. Betul ke ada orang nak turun ni? Ha? Serius lah? Tengah akal. Mana orang ni? Tak turun-turun lagi ni? Dia pusing-pusing. Ada orang nak terjun, guys. Cuba korang tengok ni. Ada orang nak terjun. Tuh, ini National Day Parade dekat Singapore. Yang dia ada orang nak terjun sekarang. Tengah skydiving ni. Nampak kat TV tu. Cuma tuan tengok. Mana dia tak nampak pun. Eh, ada lah atas tu lah korang. Haa, betul lah. Eh? Oh, tengok tu atas tu. Eh, satu, dua, tiga. Empat. Ha? Lima. Lima kan? Oi. Enam. Oh, nampak tak? Nampak tak? Nampak tak? Macam burung boleh. Haa. Haa, tu seorang-seorang tengah turun tu. Guling-guling ni. Eh, ramai lah. Haa, nampak tak? Haa, kau nampak tak? Fulamak. Haa, tu. Haa, tu. Ui, laju dia menjunam ni. Ui, laju dia menjunam. Kalau aku yang naik tu, aku rasa lagi laju daripada dia. Haa, tengok tu. Oh, dia orang nak landing kat stage lah. Aku rasa kalau aku dah masuk air dah tu. Haa, tu. Pah. Oh, satu sudah turun. Ha. Empat lagi atas tu, satu lagi dah tengah nak turun ni. Ramai kan, 2, 3. Empat, 5, 6, 7, 8. Saya buat 10. Ha, nampak? Oh, lagi satu tengah turun. Oh. Next one. Eh, ada lagi lah. Ha, tu. Ha. Waalaikumsalam. Ya, National Day Rehearsal. Oh. Boom. Oh, tengok atas tu tengah berduyun lagi tengah turun tu. Ha, satu lagi. Satu lagi. Ha, oi, dia laju ni. Ha, ni patut ada rehearsal ni. Mamat dia laju sangat ni. Terguling. Yang kelima dah terguling. Ha, ini yang keenam. Nampak macam laju. Ha, tapi nampak stable. Bagus. Ah. Oh, bagus. Ha, ada lagi tu. Ah, next one nombor 7 kan? Ah. Macam laju, macam kurang stable tapi ah, selamat. Bagus. Ah, lagi tengah turun ni. Ah. Ah, ini slow ni. Ah, ini patut dah ada rehearsal ni. Oi, laju tiba-tiba dia. Ha, menjunam. Ha. Eh, tak jadi turun. Tak jadi turun. Oh, steady lah. Dia nak berhenti tengah-tengah lah. Dia mana nak jalan lah nampak. Ha. Second last tengah turun. Ha. Oh, kawan-kawan dia. Gergang. Ha, ini yang patut ada. Ada rehearsal ni, gergang. Ah, ni last one. Laju. Yang last ni laju ni. Baik, jangan masuk air. Naik balik. Okey. Saya bayar runway panjang. Terbaik. Selesai. Tengok tu korang. Oh, lepas jumper ni ada Total Defense Showcase. Wow. Okay, then we boss nak tunggu, nak tengok apa benda lagi yang ada lepas ni. Orang kata pukul 7 ada firework. Tadi dah ada firework tau. Tapi we boss pelik lah. Kat Malaysia kita main firework malam. Kat sini main firework siang. We boss pelik tadi tu. So kita akan tunggu ni. Tengok tu. Bendera Singapore. Bendera Singapura ha? Tengah dilambai-lambai kan ha? Semua orang dibagi satu bendera. Kau lambailah lah banyak-banyak ha?
Nanti letak balik kat atas kursi tu. Besok masa National Day betul, baru angkat balik bendera yang dah diberi tu. Jangan kena bagi dua kali. Kan bagi satu hari ni kan, dia bawa balik masa hari National Day tu, dah tak ada bendera tu pula. Dah kena print balik. Kena print balik. Agak murah. Aku tengok berapa ramainya kat situ tu. Banyak bendera free nak kena bagi ni. Tak boleh. Cannot go, cannot go. Ni baru rehearsal mas. Ni baru rehearsal. Nanti dah habis nanti bendera letak balik atas kursi. Jangan bawa balik. Okay, semua ikut peraturan, ikut peraturan. Yang merah tu penonton ke? Ya, betul. Yang merah tu semua penonton. Merah ada pekerja putih. Ikut tema bendera Singapura. Merah putih, merah putih, merah putih, merah putih. Ya. Dekat mana tu? Di Singapura. Tak payah kasih balik, babe boss. Memang dapat satu beg seorang bendera dan goodies. Ya ke? Ui, baguslah Singapura. Dia bagi. Rehearsal pun dapat free. Ui, bagus. Baguslah. Baguslah. Kalau big boss yang organize ni, aku kata letak balik atas kursi tu, jangan bawa balik. Yang membazir je. Agak senang tu nak cari duit. Susah tau. Tengok tu semua orang. Dari tadi daripada panas terik tu, diorang dah datang tu. Tapi taklah semua. Ada lah 2-3. Diorang jalan kaki. 2-3 kotak tu. Diorang jalan kaki daripada Marina Bay. Ada yang jalan kaki daripada merata tempat lah. Semua datang sini jalan kaki. Sebab jalan, jalan-jalan ni semua tutup. Jalan depan hotel ni semua tutup. Tahu tak? Malas nak masuk ni. 25,000 orang dalam audience ni. Oh, ya ke? Oh. Wah, memang setiap orang dapat ni. Tapi siapa yang dijemput? Siapa-siapa je ke boleh pergi jadi audience ni ke? Atau ada jemputan saja? Tapi yang pasti Big Boss dapat jemputan duduk dalam ekor lah. Tapi tengok rehearsal je lah. National Day betul tu tak ada jemputan. Rehearsal je Big Boss dapat. Tapi ada aircon lah. Okay, bagus daripada kat bawah tu. Tingkat 30. Ada aircon. Boleh order room service. Kat bawah tu nak order air. Big Boss rasa lambat sampai ni. Jalan pun tutup, gerak tak sampai. Oh, dia kena beli tiket lah. Rehearsal kena beli tiket. Patutlah dapat goodie bag. Kau bayar bagi tu agak free. Oh, for rehearsal usually orang ajak jumpa budak-budak sekolah. Kena apply. Tak semua dapat. Tengoklah siapa dapat. Lucky. By luck. Tu tengok TV tu. Apa entah jadi. Yang peliknya tu Big Boss tengok. Stadium dia besar. Stage dia lagi besar. So kalau orang kat atas stage tu, orang tengok dia memang tak nampak muka orang. Mesti kena tengok TV juga. Kalau tak tengok TV, memang confirm tak nampak apa-apanya orang tu. Dia tengah senyum ke, dia tengah masam ke. Tak faham sepatah haram. Tiket kena beli for ni. All primary 5 student get to watch the preview. Oh, bagus lah. Tunggu malam ada firework. Jangan merayat. Tapi kita nak pergi ke Gegar Fest. Macam mana kita nak tengok lah. Siapa tu lah? Aku pun nak zoom in jap. Bos pun nak zoom in siapa pengacara ni. Kau berapa pergi Gegar Fest? 7 macam tu. Sebab tu bila tengok bola baik kat rumah. Sebab nampak jelas betul. Oh, taksi bot air. Bia ni pun kena tutup ya. Yelah. First come, first serve. Ballot tiket. Ada extra free tiket boleh collect. Siapa-siapa yang nak cari tiket boleh cari nanti . Kalau kat Malaysia ni Big Boss tengok dekat tempat-tempat tangga tu banyak lagi orang boleh muatkan tu. Orang siap muatkan ni.
Ha, kita tak ada membazir seat ni. Seat kat tangga tu pun boleh kita dudukkan juga. Tepi pagar tu. Tepi pagar. Berdiri pun tak apa. Janji dapat. Dapat masuk kan? Oi, apa duduk dia buat ni? Tak tahu. Oi. Jap. Kena zoom in lah. Kalau tidak, korang tak nampak jap. Zoom in jap. Kalau tidak, nanti korang tak nampak. Korang tengok. Macam semut, kita tengok dah beratan ni. Budak-budak dia tengok menari. Baju kuning ni. Budak-budak ni semua tengah menari. Orang kata firework cantik. Oh, iya ke? Ini habiskan sekejap. Katakan lambai masuklah revenue sini. lambai Singapura lambai. Apa budak ni buat dia orang kata? Event apa tu? National Day Rehearsal Singapore. Ada yang menyanyi. Siapa orang belakang tu? Malah kau. Orang kat Marina Bay ni tak tahulah apa tengok sebenarnya. Dia tengok belakang sikit. Dia pun tak tahu. Dia ada tak TV belakang TV ni? Ke dia orang saja duduk-duduk yang mandang orang lain ni semua duduk-duduk tengok rehearsal ni? Big Boss bawa flag Malaysia tak? Big Boss tak payah bawa flag Malaysia lah. Sentiasa di hati. Cia. Memang rehearsal full dress. Tengok tu, yes. Pandai dia menyanyi. Chan Mali. Ada? Dia tengah menyanyi Chan tu. Aku tengok subtitle tu. Ni dia tengah menyanyi lagu Tamil ni. Kau tak raja tu? Ada subtitle lah. Dia tengah menyanyi lagu Tamil tu. Dream Away. Ni dah nak balik, ni dah nak buat orang putih pula, lagu orang putih pula ni. Dia orang yang kat luar tunggu bunga api, ya ke? Kita orang kat tingkat 30 ni. Santai macam kat KLCC Bebas yang tepi Marina Bay, ya ke? Ni lagu Every Year National Day. Lagu Malaysia je National Day, tak tahu ada lagi ke tidak. Macam dah senyap je, tak, macam tak ada bunyi lagi dah. Satu Malaysia pun dah tak dengar dah. Tak boleh buka tingkap? Tak boleh bang. Kalau buka tingkap memang terkeluar kita sekali daripada bilik ni sekarang. Jangan bahaya-bahaya. Terbang dulu. Siapa artis tu? Tak tahu ni artis. Ini semua artis Singapura kot ni. Pukul 8 malam ada bunga api punya show. Siapa orang dekat Singapura boleh boleh tengok. Tapi yang nak soal kan ni, yang nak soalnya ni, ada tak benda ni dekat dalam TV di Singapura? Ke memang kena datang tengok rehearsal? Ke rehearsal pun ada dekat TV juga? Cuba kau buka TV ni, ada ke rehearsal ni? Kau kau ada dekat, tak ada kan? Dia orang kata tengok firework dekat sini awesome sangat ada. Why we going to Google Fest so early? Man? Let's watch the firework first. It's once in a lifetime, you know. Rehearsal tak ada kat TV dia orang kata lah. Actual national team baru ada. People nak tengok lah nanti daripada Malaysia. Ada kereta siapa datang ni? Sultan Singapura kau biar kau biar betik Sultan Singapura. Sultan Pemurah. Mungkinlah Sultan TikTok. Ada orang macing bawah tu. Tu. Siapa tak tahulah siapa tu. Siapa pula? Kecil sangatlah tak nampak. Prime Minister Singapura. Prime Minister Singapura aku kenal, tapi dia ni aku tak kenal. Tak tahu dah. Presiden Halimah Yaakob. Itu perempuan kan? Ini lelaki kalau gitu ni.
Presiden yang lelaki. Kereta presiden. Presiden. Ini acting punya semua pelakon. Oh iyalah, takkan aku nak suruh presiden tu pergi berlakon rehearsal juga. Betul juga kata diorang ni. Rehearsal je. Maknanya orang tu siapa-siapa je lah. Lebih baik ni. Siapa dah ramai kenal je. Itu bukan PM Lee. Dia belah sana tu semua. Dia acak je lah. Tengok kereta. Sana selalu hujung sana tu. Kereta-kereta bawah ni. Tak tahu apa dia tengok sebenarnya. Apa ni? Okay. Apa benda? Tank semua kat bawah tu. Oh, ada tank. Tank nak masuk korang, tank nak masuk korang. Itu dia kata acting PM je, bukan PM betul. Besar bajet dia orang cik mana. Ini yang datang tu PM tepi lah. Presiden yang akan naik kereta macam tu. Oh. Madam Halimah, welcome on actual day, ya ke? Alah, ambil handphone abang, tengok file message ke tidak. So, diorang dah nak sampai maksudnya. Advisory. Ini nak tengok tu, dia tak dengar message. Jadaknya tante orang tu dah sampai ke bawah dah. Dah nak start. Dah nak start. Allah, iklanlah pula. Ya Allah, korang punya rehearsal ni ada iklan. Kenapa pula ni? Ini iklan ke apa ni? Intro dia drama dia, muka dimah dia betul. Ya, mesej tak tahu dulu. 18-15 minit seku. Mana? Kau abang tak ada nak kau awak buat tu dulu ke? Iklan dulu ke? Iklan Avenis. Empat lah. Abang nak tengok ni, dia nak bawa tank ni. Alah buatlah benda lah nak buat. Abang nak tengok tank ni. Abang tak kira lah, abang nak tengok tank ni juga. Tak kira. I don't care. Total defense. Wow. Okay, kau. Wui. Pum. Tu apa tu? Mana? Siapa main jet ski tu? Wow. Siapa main jet ski ni? Ada orang main jet ski lah. Orang Singapura nak dapat tiket tengok ni punya lah susah. Dia kata, untung saya dapat tengok live coverage ni. Kan? Itulah lain kali orang suruh follow live Avenue. Kau tak nak. Siapa tengah menembak tu? Pep. Oh, tembak tu tembak. Sebab mungkin korang tak dengar sound ni sebab ada cermin ni tutup kan. So, Big Boss akan buatkan sound effect yang Big Boss terdengar ni lah. Pep. Dia tembak. Pep. Dia tembak lagi. Nampak tu? Pep. Oh, dia tembak mamat jet ski tu. Oh, ya betul lah. Dia pakai blank lah. Nampak api senapang lah tu. Pep. Dia tembak ni. Apa tembak si Miss je ni? Pasal dia tak mati-mati lagi ni. Ni mesti hero. Pepe. Kalau kita hantar mat kilau, tak payah tembak apa tau. Terbalik tu jet ski tu. Nampak pepe. Dia bos bagi sound effect ni. Helikopter sampai tu. Mana helikopter? Belakang. Mana? Iyalah, ada helikopter lah korang. Tu. Nampak tak helikopter? Tu. Big Boss bagi sound effect helikopter Dia orang semua kata sound effect bagus lah. This is our marine. Helikopter ni takkan nak masuk air pula. Dia dah set makin turun ni. Oi, kau jangan rehearsal. Kan habis nanti actual day tak ada lagi helikopter macam mana. Serius lah apa kerja dia ni. Takkanlah dia keluar helikopter nak kejar orang jet ski tu je. Tengok tu. Serius lah. Helikopter. Serius lah, dia masuk air lah korang. Helikopter Singapura boleh masuk air lah. Malaysia ni helikopter dia tu tak sampai-sampai ke? Malaysia ni helikopter. Serius ah? Ada orang keluar ke? Ada. Orang keluar pun. Kalah kalau turun cetek tu Big Boss boleh lompat helikopter. Tapi Malaysia punya helikopter lagi menarik tau korang. Sebab Malaysia punya helikopter invisible. Boleh nampak atas stage lah. Mana polis? Atas stage. Polis dah. Macam mana kita tak perasan polis atas stage? Bagus lah polis Singapura ni. Tak perasan dia timbul.
Edit ke kan? Polis Singapura siang-siang pun dia pakai torchlight tau. Kalau polis lain dia pakai torchlight, mana malam tau. Siang-siang pun ada jet lah. Tu. Tengoklah dalam kamera tu. Wow. Dalam TV tu ada jet lah kau. Aku tak tahulah jet tu kat mana. Tu. Mana? Jet nak sampai, Kau tengok. Tu. Kau tengok jet nak sampai. Bebas bagi sound effect kan. Kau nampak tu? Kau dah tembak. Oi, kau nak. Nasib baik tak belaga lah kau. Nasib baik tak belaga. Nama dia total defense tu. Ha, tu. Macam tu lah bunyi dia orang main tembak tadi. Kau jangan nanti tergoyang kamera ni. Top gun. Itu video. Bukan nak tembak tu lah. Itu video. Kok betul lah dia nak tembak lah. Ui, bergegar kau. Bergegar kau. Ini rehearsal ke dah nak perang ni? Biar betik. Macam nak perang dah ni. Biar aku gendik kat sana tu. Helikopter ni. Mana? Ujung tu. Ujung tu, mana? Mana? Tak nampak? Serius lah lah. Abang tak nampak apa ni. Tu. Mana? Jet datang. Ikut kau tengok. Jet datang. Wow. Kau nak baring. Kau dengar tu. Kau dengar tu. Seronok. Ini lagi gegar ni. Tu. Wow. Donat atas ah. Tengoklah budak tu pun ada. Tercongang budak tu. Subuh tercongang bawah tu. Ui, Singapura punya. Oh, lain macam. Nampak apa ni? Bunyi jet tu semangat. Dia orang kata banyak. Dia orang kata semangat dengar bunyi jet tu. Nampak. Oh, ni helikopter. Jap. Ni video. Ini video dia record minggu lepas lah. Ini bukan video hari ni kan? Video hari ni ke tu? Ada helikopter. Ada dua helikopter tengah on the way ni. Ada dua. Macam ada dengar. Ha? Yelah. Adalah. Dekat lampu. Tuah! Ya Allah, korang ni kat tepi ni. Korang tak nampak ke? Ini ke pula? Kita ada. Tu. Attack helikopter ni. Wah, apa. Ada lagi satu lah. Tengok dia naik ke mana tu? Lepas tu dia nak turun, melompat ni. Oh my God. Kalau Alicia tengok ni shock ni. Seram ni. Ni kalau orang nak tengok ni. Memang power lah. Fuyo. Ui, dia boleh pusing balik lah. Alah, dia nak datang ke kita ni. Tak boleh buat live ke? Aku kena tembak aku ni bang. Nanti dia kata, dia berhenti daripada dia stop yang live video. Kenapa abang dengar macam, ada tank lah. Macam mana dah termis tank ni dalam menembak ni? Itulah. Ada tank tengah masuk lagi. Ada tank tengah masuk. Ni lah. Tank ni nak tembak lagi ni. Dia setiap tank dia akan menembak. Nampak? Bunyi tut. Bukan bunyi tut. Lah. Pep. Ya, macam tu. Tak ada kan pasal tank tu tak tembak. Satu tank yang tembak. Dia jimat. Habis peluru ke? Tu dia dah berhenti tu. Dia tembak depan habis. Kau biar betik, takkan dia nak pusing pandang orang pula. Kan tertembak lah, tak pasal-pasal. Dia buat imagine ni pun dia buat yang betul ya. Tu boom. Zoom out a little bit. Okay,
Baik bawa zoom out sikit. Ha, tengok. Boleh tembak dari sini depan ni. Ha, kau tengok. National Day Parade orang Singapura ni. Ha, mana tembak tu? Mana dia tembak? Pep. Oh, tank depan tu tembak tank belakang. Pep. Yelah sebab dia sudah potong. Tadi patut dia jalan depan. Tank satu tu dah potong dia. Tembak. Dia tembak tank lagi satu. Pep. Sat. Kenapa dia orang berjalan kat situ tiba-tiba tu? Siapa pula tengah? Siapa yang gatal pergi jalan ni? Wih, dia orang semua tengah keluar lah korang. Haa, nampak? Korang tengok je lah kat TV ni. Susah lah nak tengok. Korang tengok kat TV tu nampak? Tu live. TV tu tengah live tu. Oh, dia orang